Hadis seterusnya hadis ke-73. Wa anna Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami radhiyallahu anhu qala kuntu abitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa'ataitu biwudu'ihi wa hajati faqala li sal fakultu as'aluka murafaqataka fil jannah qala aw ghayra dhalik qultu huwa dhalika qala fa'inni ala nafsika bikathratis sujud. Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami radhiyallahu anhu berkata, aku pernah bermalam bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku membawa air wudu dan keperluan baginda. Beliau lalu berkata, mintalah. Aku menjawab, ya, aku meminta agar aku boleh menemani baginda di syurga. Beliau bersabda, apakah selain itu? Aku menjawab, itu sahaja. Beliau bersabda, bantulah aku menolong dirimu dengan memperbanyakkan sujud. Okey, ya. So jadi daripada Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami ni, dia Rabi'ah ni dia orang lelaki, ya. Walaupun Rabi'ah kan orang lelaki. Sebab apa? Bin tu, tengok tu. Dia bukan binti, dia bin tu. Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Jadi seolah seorang sahabat Nabi SAW. Satu hari dia berjalan bersama Nabi SAW dan malam dia khidmat pada Nabi. Apa dia khidmat pada Nabi? Dia ambilkan air untuk keperluan Nabi, untuk Nabi berwudu. Kemudian Nabi pun berkata, mintalah. Kau nak minta apa? Kan? Nabi bagi hint. Sebab bagi Nabi ni ada doa mustajab. Eh? Nabi ni ada doa mustajab. Minta. Maka dia pun kata, hai Rasulullah, boleh tak kalau aku besok nak teman kau sampai ke syurga? Boleh tak? Eh? Rasulullah kata, okey. Okey, minta benda yang lain. Minta benda yang lain. Maka dia pun tak nak minta apa. Eh? Apa nak minta ni? Eh? Maka Nabi kata, fa'inni ala nafsika, aku doa kepada engkau ni, biar engkau ni menjadi orang yang banyak sujud. Orang yang banyak sembahyang. Okey. Pertama sekali, kita nak daripada hadis ni, kita dapat satu pengajaran bahawa doa Nabi itu adalah makbul. Eh? Doa Nabi itu mustajab dipanggil. Mustajab itu maknanya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan para sahabat beruntung. Apa untungnya sahabat? Sebab dia dapat doa direct daripada Nabi SAW. So kita pun nak juga. Kita pun nak juga. Tapi Nabi tak ada dengan kita dah. Kita pun nak juga. Jadi Nabi minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala biar umat Muhammad ni seluruhnya doa dimustajabkan. Nabi minta tau. Sebab sahabat untung. Sahabat untung sebab sahabat jumpa Nabi SAW. Ada masalah, dia boleh minta. Wahai Rasulullah, boleh tak doakan aku? Wahai Rasulullah, boleh tak doakan? Boleh tak doakan? Jadi kita kan sama juga. Kita sama je macam sahabat. Dari sudut, ada masalah, ada keperluan hidup, ada hajat-hajat. Tapi kita nak minta macam mana? Nabi tak ada. Jadi Nabi itu tahu. Jadi kasih sayang Nabi SAW, Nabi itu minta kepada Allah, ya Allah, umat aku ni tuan, boleh tak kau bagi doa mustajab? Doa mustajab hanya untuk Nabi saja tahu. Tapi Nabi minta untuk kita pun ada doa mustajab. Dan Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan itu. Itu kita sangat berterima kasih kepada Nabi SAW. Kita kan selawat pada Nabi itu bukan sekadar selawat. Tapi kita merasakan, ya Allah, terima kasih sangat pada Nabi SAW. Dia minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala doa mustajab. Umat terdahulu tak ada doa mustajab. Doa diterima ada, doa makbul dipanggil. Mustajab hanya para nabi saja. Umat Muhammad ada. Umat Muhammad ada doa mustajab. Antaranya apa? Hari Jumaat. Hari Jumaat ada 12 waktu mustajab. Bila doa, bila waktu tu wallahu alam. Tidak diberitahu waktu tu bila, tapi setiap hari Jumaat bagi umat Muhammad ada waktu mustajab. So hari Jumaat ni kita jangan lupa berdoa, banyak berdoa. Banyak berdoa, banyak berdoa, banyak berdoa. Maksudnya hari Jumaat ada 12 waktu mustajab. Jadi Nabi mintakan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah bagi. Dan benda ni bukan sekadar Nabi minta. Allah rakamkan benda ni dalam Quran. Allah seal jaminan ni dalam Quran. Allah sebut dalam Quran, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mintalah, aku akan mustajabkan kamu. Umat Muhammad ada doa mustajab. Antaranya apa? Antaranya pada hari Jumaat. Hari Jumaat banyak doa mustajab.
So hari Jumaat banyak doa, banyak doa. Kita tak tahu bila waktu mustajab doa. Kita tak tahu tau bila waktu mustajab doa. Doa banyakkan doa hari Jumaat, banyakkan doa pada hari Jumaat. Okey, ada 12 waktu mustajab. Yang keduanya yang kita nak belajar kat sini, dah ada doa mustajab ni. Rabi'ah Al-Aslami ada doa, ada peruntukan doa mustajab. Dia ada bersama Nabi, dia khidmat kepada Nabi dan Nabi kata, kau nak minta apa? Doa. Dia pun minta, ya Rasulullah, boleh tak aku nak sama kau di syurga? Rasulullah kata, okey, minta lagi. Aku tak tahu nak minta apalah. Okey, aku doakan untuk kau, biar kau banyak sujud. Daripada hadis ni, kita dapat tahu Nabi ajar pada kita, doa tu minta dua-dua sekali. Benda dekat akhirat dan benda dekat dunia. Dua-dua minta. Sebab Islam adalah agama dunia akhirat. Islam bukan agama akhirat semata-mata. Islam bukan agama dunia semata-mata. Islam agama dunia akhirat. Ha, jadi, sahabat ni bertanya, wahai Rasulullah, Rasul kata minta doa. Aku nak sama kau ke akhirat besok, wahai Rasulullah, boleh tak? Okey, boleh. Mana tu akhirat eh? Tapi di dunia ni, aku doakan kau banyak sujud. Kau biarlah jadi orang yang banyak sembahyang. So, jadi maknanya kita ni kalau nak berdoa, biar dua-dua sekali. Doa benda-benda untuk keperluan di dunia, doa untuk benda-benda keperluan ke akhirat. Jangan doa untuk dunia semata-mata. Ya Allah, Tuhan, suami ni kasarlah Tuhan. Jadi kalau dia romantik Tuhan, jangan semata-mata dunia macam tu. Kan? Doa untuk akhirat juga, ya Allah. Suami ni kasar atau jadikanlah dia dilembut Tuhan. Dan jugalah sampai kami berkumpul ke akhirat besok. Dua-dua. Ataupun jangan semata-mata akhirat semata-mata. Sebab hidup kita di dunia adalah kehidupan. Minta benda yang nampak, yang tangible, yang nampak ni kat dunia ni. Minta doakan untuk anak-anak. Doa kau untuk anak-anak. Ya Allah anak aku Tuhan. Jadikanlah anak soleh ya Allah. Ramai orang hari ini ketika hidup dia tak sempat tengok anak dia jadi anak soleh. Memeningkan kepala dia macam-macam. Hari dia meninggal, anak itulah yang paling banyak bagi Fatihah dekat dia. Hari dia meninggal tak sedikit macam ini tau. Dan anak kita ni dia perlukan doa kita. Kan? So, jadi daripada hadis ni bukan saya minta akhirat tau, dunia pun minta. Anak-anak kita doa. Jangan pernah putus asa berdoa. Walaupun dia memeningkan kepala kita ke apa, doa, terus berdoa. Sebab doa daripada kita tu adalah doa yang mustajab. Antara Allah makbulkan doa. Okey. Jadi saya rasa setakat saya dulu yang boleh kita kongsikan bersama. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kurang dalam matul-kelemahan diri saya sendiri, saya minta ampun dan maaf. Aqulu qawli ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.